Okay, hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Okay, so hari ni kita nak sambung lah. Okay, betul sesi sharing kita macam biasa. Siapa-siapa yang biasa join live kita, dah biasa ikuti Able Tailoring, you akan perasan yang kita cuba untuk konsistenkan kita punya sesi live setiap hari Isnin hingga Jumaat. Dulunya 8:30 pagi, tapi since PKP, since kita ada anak untuk PDPR, so kita lewatkan sedikit setengah jam. So kita start pukul 9 pagi. Tapi hari ni ada lewat sikit sebab ada technical problem sikit dekat awal-awal tadi. So hari ni macam yang biasa kita buat lah, kita sebenarnya just nak tekankan pada penggunaan multipolar. Ha, okay, sebabnya dah ramai, abang percaya dah ramai dah yang berjaya dapatkan multipolar. Okay, so ada yang teringin nak buat menggunakan multipolar tu, nak buat pelbagai design. Kalau macam dari season pertama dengan season kedua, kita dah banyak play around with apa tu, design kanak-kanak. Sekejap eh. Kita dah play around with design kanak-kanak, tapi kita dah sebenarnya dah sampai ke season yang ketiga, which is season ketiga ni kita lebih nak buat sharing untuk design dewasa pula lah. Sebab season pertama, season kedua kita dah full dah dengan design kanak-kanak. Kita dah demo untuk baju anak perempuan Abel dan juga anak lelaki Abel. Diorang punya baju pun dah penuh dah dekat dekat tempat pakaian tu, dah tak muat dah. So maksud season ketiga ni kita nak ni lah, nak fokus on baju-baju kita pula lah. Okay, tapi teknik dan style dia, misal katalah kalau you nampak you berkenan dengan design daripada season pertama dan season kedua yang kita banyak demo untuk pakaian kanak-kanak tu, sebenarnya kita pun boleh gunakan design-design tu untuk buat pakaian dewasa. Yang membezakan dia cuma size saja, tapi teknik jahit still sama. Jadi for those yang terlepas, mungkin ada yang terlepas sebab apa tahu, especially during PKP ataupun PKPD ni, anak-anak kita tak bersekolah kan, tak dapat pergi ke sekolah, tapi diorang perlu menjalani PDPR okay, dekat rumah. Jadi awal-awal pagi ni, saya percaya mungkin ada yang busy, tak teman anak belajar, atau you nak uruskan apa-apa urusan di awal pagi, it's okay. Nampak saja kita live, cepat-cepat tekan button share okay, supaya dapat share dekat awal masing-masing. Nanti petang-petang sikit bila kita dah free, kita boleh tengok balik video tu anytime, sebab setiap kali kita live, video live kita ni automatically saved as a recorded live. Jadi jangan risau, mungkin rasa macam alah nak belajar design yang kita nak buat dalam live ni sama-sama, tapi awal-awal pagi ni busy dengan PDPR anak, dengan kerja masing-masing. Jadi cepat-cepat tekan button share supaya kita petang-petang sikit dah relax dah semua, dah anak pun dah cool down dah, okay, tak berapa lasak petang-petang tu. Boleh spend time tengok balik video tu, okay. So, macam minggu lepas, okay. Ada yang tegur dah baju Abel ni, okay. Waalaikumsalam, Syih Lin, ada Puan Nancy. Waalaikumsalam, okay. Baju ni ialah hasil demo kita minggu lepas. Minggu lepas kita buat hasil, kita buat teknik lingkaran ubat nyamuk. Sorry, beri sikit lah, bagi nampak sikit kan. Okay, lingkaran ubat nyamuk. Yang ini hasil daripada pola lingkar ubat nyamuk lah yang kita pakai tu. Dia ada kedut, ada double layer dekat sini. Dia ada kedut dia. So kita dah bagi tahu dah. Kita dah tunjukkan dah tutorial macam mana nak hasilkan kedut-kedut macam ni. Kalau you refer dekat video sebelum ni, okay, for those yang terlepas untuk tonton video cara nak buat lingkar ubat nyamuk ni, jangan risau. Nanti after sesi live nanti ataupun bila-bila masa you free, pergi dekat YouTube channel. Dekat dalam YouTube channel tu ada cara macam mana nak buat. Memang Abel cakap tak nampak muka sebab Abel nak fokus on this one. Okay, you boleh refer dekat YouTube channel kita, YouTube channel Able Tailoring. Dekat dalam tu ada recorded live cara macam mana nak buatkan lingkar nyamuk ni. Dan kita buat lingkar nyamuk ni sampai ke belakang. Dan kalau you rasa macam segan lah nak pakai baju ni, tapi rasa macam geram nak buat untuk anak, so boleh je refer saja video recorded live kita sebelum ni. Okay, tengok dia sampai ke belakang.
cantik kan. Boleh juga buat untuk anak. Kalau rasa macam ala kurang confident lah nak pakai baju macam ni, nak pergi, kita bukannya pergi mana, bukan pergi PKP ni. Kita nak pergi ke kedai, nak pergi pos barang. Jadi kalau you rasa macam tak ada majlis yang you nak pergi, lepas tu rasa macam segan nak pakai baju macam ni, buat untuk anak, okay? Refer refer teknik yang sama dekat recorded live dekat YouTube Able Tailoring tu, okay? Yang membezakan dia cuma size. Itu yang abis cakap tu, kalau you tengok live kita hari ni, kita nak buat cardigan. Okay, cardigan tu memang kita pakai lah untuk dewasa. Nanti abis bagi tahu cerita pasal cardigan. Yang ni kita nak review balik yang apa tu, sharing kita minggu lepas. So minggu lepas kita buat baju macam ni. Cantik kan? Dia sampai ke belakang. Dia punya lingkar nyamuk tu. So kalau kat belakang dia jadi macam ni. Kalau rasa tu yang abis cakap, desainnya memang cantik. Memang kita rasa macam geramnya macam nak buat. Tapi ikutlah. Kalau you rasa macam malu-malu nak pakai, buatlah untuk anak kan. Buat untuk anak, pakai kat rumah. Baju tidur dia pun boleh juga. Daripada baju comb cotton kan, you beli comb cotton ataupun kain batik viral, you buat macam ni, dia pakai waktu dia untuk tidur pun kita dah nampak macam cantik lah, comel. Lepas tu dekat bawah ni, bawah ni ialah efek yang ni ialah circle 360 darjah, bermaksudlah 180 darjah hadapan, 180 darjah belakang. So efek jadi macam ni. Kalau sebelum ni kita ada tunjuk efek untuk 720 darjah yang skirt anak Abel tu kan, fotos yang terlepas, tengok balik dekat YouTube, ada recorded channel, recorded live dekat dalam tu, ada cari video untuk buat skirt 720 darjah. Yang tu 720 darjah, yang ini 360 darjah, just sweet sajalah. Dia macam just, dia tak heavy dia punya petuk design. Lepas tu kan kita cakap kita nak buat paras, paras bawah pinggang sebab kita nak tutup perut kita kan. Sebab yelah dah pregnant, dah mengandung, dah beranak apa semua tu, dia lari sikit lah alignment dekat bawah perut tu. So biasanya piplum ni dia sesuai lah untuk orang-orang yang nak tutup perut sikit kan. Okay. So nampak dia punya fancy dia tu dekat lingkar nyamuk tu. So yang ini boleh refer balik dekat recorded live dalam YouTube channel. Dekat dalam tu, tu yang habis cakap tu, kalau pergi tengok, step by step, kalau ada apa-apa soalan, boleh tanya dekat dalam Telegram. So kalau you nak pola lingkar nyamuk ni pun, kita ada sediakan pola lingkar nyamuk. Boleh refer balik dekat YouTube channel tu, cara buat. So especially for those yang dah dapatkan pola lingkar nyamuk kita ni, okay, kalau yang belum dapatkan, boleh dapatkan dekat Cik Finas, melalui Cik Finas, ataupun nampak dekat bawah ni ada nombor nombor telefon WhatsApp Cikgu Finas. So you boleh save nombor ni sekejap, ada tengah jalan dekat line kuning ni. Okay, yang ini ni nombor Cikgu Finas. So you boleh save ataupun you PM je kita punya inbox, kata nak dapatkan pola lingkar nyamuk. Yang ini pola lingkar nyamuk tu untuk penyediaan rupa-rupa ni lah. Tapi kalau untuk base badan, kita still gunakan multipola. Kita still gunakan multipola. Yang ini multipola kita. Sebab tu habis cakap, kalau multipola ni, dia boleh guna untuk pelbagai design, ikut kreativiti kita. Kita nak mix and match dengan pola-pola yang kita pernah ada sebelum ni pun, dia akan jadi sesuatu yang fancy. Contoh kalau sebelum ni, kita tunjukkan kalau dekat season pertama dengan season kedua, multipola, kita gunakan multipola kanak-kanak untuk tunjukkan design dress tunik, blouse, lagi apa, jubah, baju kurung. Burus tadi, nanti Umi beli eh. Biasalah PDPR. PDPR, anak Abel tengah PDPR dekat luar, Abel tengah live dekat dalam office home kan. Okay, apa tadi? Okay, kalau season pertama dengan season kedua, kita tunjukkan cara yang Abel rasa cara lebih kepada multipolar. Tapi kalau season ketiga ni, kita lebih kepada mix and match. Contoh macam you dah dapatkan multipolar ni, okay, macam mana nak gunakan multipolar tu untuk matchingkan dengan pola yang lain. Maksudnya kita basic kita guna multipolar, lepas tu kita nak buat rupa-rupa ni, kita gunakan pola lingkar nyamuk. Lepas tu bahagian bawah ni pula kita gunakan, kita add lagi penggunaan untuk set piplum. Kita pernah tunjukkan macam mana, it's very simple, tak payah nak risau-risau pilih radius ke apa, just buat pemilihan size piplum apa yang kita nak gunakan. So ini hasil yang kita buat untuk minggu lepas. Okay, thank you. Nanti kalau nak cuba, Abel faham kalau baju ni dia macam fancy
terlebih fancy sikit. Ada orang yang okay nak pakai, ada orang yang rasa macam segan nak pakai. Tapi kalau you rasa macam geram nak buat juga, boleh buat untuk anak atau cucu. Okay, mesti boleh refer. Waalaikumsalam. Mesti boleh refer video yang minggu lepas recorded live dekat YouTube channel Able Tailoring. Buat je untuk anak. Untuk anak ke, untuk cucu ke, waalaikumsalam. Okay, teknik nak siapkan baju ni sama je dengan recorded live. Tapi kalau nak buat untuk cucu, bezanya cuma size sajalah. Okay, so hari ni kita nak buat cardigan hari ni. Sebabnya during PKP ni, kita suka order macam shopping online, betul tak? Kat Shopee. Kan kalau kita nak beli kain, even kita, kain-kain yang habis beli ni pun secara online dekat. Okay, kain macam ni, kain jenis satin, you boleh dapatkan dekat Facebook kat Shoot, Shoot Jamil. Abel ada belilah beberapa, abis tunjuklah. Okay, untuk bulan ni kita ada nak buat demo cardigan, lagi apa? Kaftan, benda-benda yang rasa macam you sendiri nak pakai dekat rumah. Kalau macam ni, okay, lingkar nyamuk. Hari ni kita nak buat cardigan guna kain. Guna kain. Kain warna ni, sweet kan kain dia. Okay, cardigan. Lepas tu dalam bulan yang sama juga kita nak buat kaftan guna kain colour ni. Okay, lepas tu ada design modern tu, ada design baju kurung modern tu, kita nak guna kain warna ni. So kain-kain ni, dia jenis satin. Kalau dan satin dia tebal, even kalau you boleh nampak pun tebal yang still boleh buat alunan yang cantik. Kalau kita nak buat lingkar nyamuk ni, nampak kan kedut-kedut ni, alunan dia secantik tapi dia tak nipis. Dia tebal yang selesa. You boleh pergi dekat Facebook sekejap, ada type Facebook Shoot Jamil. Okay, kejap. I appearkan dia punya ejaan dia dekat sini. Okay, Shoot Jamil. Pergi dekat Facebook. Nanti after live lah. After live ni, tengok dulu live ni. Nanti after live, pergi dekat bahagian Facebook kan. Dekat bahagian atas tu ada bahagian search. You search dekat ejaan nama ni, Shoot Jamil. Lepas tu cakap you nak beli kain satin. Kain satin ni memang selesa lah. Dia bila dia pakai ni, tak perlu pakai inner sebab dia tak nipis sangat. Dan flow dia cantik. Dia Kak Syuk kata apa? Kain yang mendengar kata. Maksud kain yang mendengar kata ni maksudnya kain yang walaupun dia satin tapi senang untuk kita handle atas mesin jahit. Dia tak ada lari-lari, tak terlalu licin sangat. Tapi still kalau you boleh nampak, dia memang nampak licin tapi dia tak licin sangat. Macam mana tu? So memang sesuai lah. Harga dia RM9 satu meter. Murah je, sangat murah dan sangat berbaloi. For those yang baru nak belajar menjahit, beli kain yang murah-murah je. Dalam RM9 semeter, dan yang ni bidang 45 lebih sikit. Ada yang macam concotton bidang 60, harga dia dalam RM10 hingga RM14 dia boleh dapat semeter. So beli kain yang affordable, maksudnya yang yang mampu untuk kita miliki. Lepas tu baru kita buat try and error macam-macam fashion yang kita nak. So hari ni disebabkan macam biasalah kita during PKP ni kita banyak order online. Kadang-kadang postman dah sampai dekat depan, kita dah dekat rumah. Abel tak tahu you all, tapi kalau Abel lebih selesa kat rumah pakai lengan pendek je. Jadi kalau kita nak pergi keluar-keluar sekejap dekat apa tu, keluar-keluar nak siram pokok kat luar ke, nak buang sampah dekat luar rumah tu, biasalah kita banyak dulu PKP, kita memang banyak masa kita dekat rumah. Jadi kita lebih selesa pakai t-shirt kan, t-shirt lengan pendek dengan seluar tidur. Ni kalau kadang-kadang, kalau siapa-siapa yang work from home, teachers ke, kadang-kadang kita nampak top je. Entah-entah bawah tu mesti pakai seluar tidur lagi. Sebab kita selesa kan pakai benda-benda macam tu dekat rumah. Pakai t-shirt dengan pendek, pakai seluar tidur. So kalau kita nak keluar rumah, kalau ada orang datang nak hantar barang ke apa, kan kita boleh cakap dengan postman tu, tunggu kejap, ataupun letak je barang kat depan, nanti saya collect kat depan kan. Tapi kita nak keluar sekejap tu, kadang-kadang kita tak adalah macam nak, setakat nak keluar sekejap, takkanlah nak tukar baju lengan panjang pula kan. Jadi hari ni kita nak tunjuk cara macam mana nak gunakan multipola ni, okay, untuk buat cardigan. Kalau nak keluar sekejap-sekejap tu, nak buang sampah ke, nak
say hello to jiran ke, nak kejar anak ke, anak tu cicit keluar kan, kita tak sempat nak tukar baju kan, takut dia tak ke mana-mana macam tu kan. Dia keluar, lepas tu so kita capailah benda yang kita senang capai. Capai cardigan, capai tudung. Tudung pun tudung sarung je kan, percaya tak? So dekat rumah berasa semua orang buat macam tu. Mana tudung ni, mana tudung ni kan, kadang-kadang post sampai kat depan tu kita dah gelabah nak cari tudung. So during PKP ni memang Abel dengan Puan Zubaidah memang sediakan tudung dekat depan pintu, memang senang kita capai je. Tapi itulah, kalau baju ambil masa lah pula, kita nak masuk bilik nak tukar baju apa semua kan. So lebih mudah sarok je cardigan tu, so senang kita, aurat kita pun terjaga. Okay, so hari ni kita nak buat cardigan yang labuh, yang Abel Abel buat demo gunakan kain satin tau. Tapi kalau you nak buat kain batik viral pun boleh, kain yang murah-murah je, kain com cotton pun boleh. It depends on you, sebab cardigan ni tak semestinya you perlukan kain yang lembut. Kalau kain yang lembut memang nampaklah jatuh, dia cantik kan, dia macam beralun sikit. Tapi setakat cardigan yang you nak sarung kat luar, kalau kain tu pernah tak you nampak macam kain yang orang kait tu kan, ada je pakai kain yang kait tu untuk jadikan cardigan. So it depends, cardigan ni dia jenis kain, dia tak kisah kain tu keras ke, dia akan jadi macam terletak lah dia macam, sebab kita nak sarung kat badan kan. Kalau dia lembut, nampaklah flowing sikit. So kita nak tunjuk lah cara. Okay, ha ni kat Syed Jamil lah. Kalau nak beli kain, kalau nak dapatkan kain satin macam Abel pakai ni ke, macam-macam colour yang sweet-sweet pun ada. Ha, so dia sangat selesa. So hari ni kita nak guna satin yang Abel beli melalui Kak Syed. Kita nak buat cardigan. Okay, so kejap Abel set up something dulu. Waalaikumsalam. Okay, waalaikumsalam Puan Rabiah ada. Okay, so sekejap Abel nak buat set up dia punya camera dulu ke atas table. Nak bagi tunjuk macam mana kita nak olah. Kita nak olah kita punya multipolar ni, especially for those yang dah dapatkan multipolar ni, macam kita nak olah multipolar ni untuk buat cardigan. Macam mana nak macam ada apa? Cardigan kan dia sebenarnya baju biasa je, cuma bila dia swap ke depan tu dia ada lebihan kain. So macam mana nak extend multipolar kita ni kepada ada lebihan kain yang kita boleh macam flip dia ke depan. So depends lah, bila dia dah flip ke depan tu, you nak tambah tali pun boleh, nak just nak biar macam tu pun boleh juga, sebab dia macam-macam jenis cardigan kan. Okay, so tunggu sekejap bagi Abel buat adjust yang dulu ya. Senanglah kalau dah reti buat cardigan ni nanti, bila-bila tiba-tiba lah nak kerja anak keluar rumah ke kan, tiba-tiba ada post sampai ke, senang kita dah prepare tudung sarok kita dekat tepi pintu masuk tu. Dah prepare kita punya cardigan, senang dah kerja kita. Tak adalah terpaksa masuk bilik, lagi-lagi kalau rumah kita dua tingkat, bilik kat atas, nak lari ke bilik atas, nak tukar baju lengan panjang ke, dah makan masa kan. Orang tunggu kat depan pintu dah ping. Dah jiran kat sebelah pun dah kenapa dah bising sangat orang kat sebelah ni kan. Okay, so sekejap. Abel akan jemput Puan Zubaidah untuk terangkan perbezaan antara multipolar kita, macam mana kita nak extend multipolar kita kepada yang ada extension dekat tepi tu, supaya kita boleh flip dan overlap dia untuk jadikan macam cardigan. Okay, sekejap. Okay. So macam biasalah, bila anak PDPR dekat luar, Abel kena live dekat dalam bilik ni, kita kena gile-gile. Sekejap lagi, adalah budak tu terlari-lari nanti kang. So kita kena gile-gile dengan Puan Zubaidah masuk live ni. Kita orang tak berasa kejap ada tukar ke ni. Light ni. Okay tak? Boleh tak? Boleh. Okay kan? Yang ni kan? Okay.
So kita nak tak terangkan pasal pola lagi ni. Pola dah, pola dah Abel terangkan. Tak, belum lagi. So boleh terangkan dululah perbezaan. Okey, yang ini multi pola kita macam biasa, dasar pola biasa kan. Okey, assalamualaikum. Ini pola ni saiz Abel bahu dia 14. Dia tak ada tukar bahagian dada pun. Cuma bahagian pinggang dia nak loose, dia akan, saya akan tunjukkan cara nak straight ke bawah. Dia punya punggung pun 41, yang ini 38. Kan sebelum ni kita dah cerita badan dia dah lari dah. Okay, yang ini dasar utama ni, saya letak kat sini. Saja saya gunakan brown paper biar nampak. Kalau siapa-siapa yang dah dapatkan multipolar ni, boleh straight away gunalah, tekap je multipolar ni kat atas kain. Nanti dekat atas kain tu kita extend kan pola tu. Tapi yang ini kita tunjukkan dekat brown paper supaya lebih jelas lagi dia punya perbezaan. Nampak ya, bahu dia sama, dada dia sama. Kemudian kita ambil punggung. Labuh baju ni kita, saya ambil 30. Labuh yang labuh tu terpulang ni nak berapa, sebab cardigan kan? Cardigan ni depends lah. Ada orang dia nak sarut top saja, ada orang dia nak sampai bawah kan. Ada tu yang sampai, pernah tak nampak cardigan yang jenis macam abaya tu kan? Dia memang labuh sampai jubah bawah. Yang tu pun ada juga, so depends. Okay. Yang ini bahagian pinggang. Yang ini punggung. Kemudian saya melepasi punggung. Labuh dia 30. Kat sini 30 eh. Kalau kat sini tulis dekat pola ni, labuh blouse 28, saya lebihkan 2 inci lagi. Ikut labuh mana yang kita nak. Yang lain semua sama. Lepas tu yang belakang ni, kalau ikut dasar yang biasa, dia ada cutting dekat sini. Tapi since kita nak buat cardigan, kita nak dia loose sikit lah kan. Okay. Yang ini bahagian punggung dia, saya lebihkan sikit, nampak tak? Sebab punggung dia pun dah 41. Yang ini 38. Jadi kita trace daripada sini. Dia dalam masa yang sama dia macam mengutuk Abel ni badan ni, ha, dia dah lari daripada apa tu alignment. Alah biasalah kita dulu kat rumah. Dia bukan sebab faktor bersalin-salin ni, dah tak dia dah faktor bersalin sebab anak pun dah umur 5-6 tahun kan. Dia sebab faktor duduk kat rumah. PKP punya salah lah ni, ha. Dia duduk kat rumah, dia makan ada cik macam tu. Okey. Daripada bahu buat straight ke punggung, kemudian saya ada masukkan sikit. Saya masukkan 3 suku. Sebab tengah boleh, 3 suku pun boleh. Yang tu terpulang Sebab yang ini kan dia loose kat sini, dia tak ada jahitan nanti dekat pada bahagian hadapan. Jadi kita masukkan banyak sikit pun tak apalah. Saya masukkan 3 suku. Okey. Yang ini macam biasa, yang bahagian leher ni pun lubang leher macam biasa . Okey, kita ketepikan dia. Bila kita dah draw, kita ketepikan dia. Macam mana kita nak dapat alunan cardigan ni dekat pada bahagian depan. Okey, kita buat macam ni. Ini dia punya extend dia. Ini bahagian tengah garisan tengah badan. Kemudian kita draw dia daripada bahagian lubang leher ni, kita buat straight. Yang ini pattern pelbagai tapi yang ini saya buat pilihan yang nanti you nampak kita pasang kat patung, nanti kita nampak dia punya jatuh dia macam mana. Okey. Yang besar ni ikut berapa yang kita nak dia punya besar alunan tu. Okey. Yang ini saya lukis sekejap. Kat mana yang kita boleh pelbagaikan kita punya. Contohlah kalau yang try lukis dasar dulu, kita tengok kat mana kita boleh extend. First lukis saja pola dasar macam yang kita buat baju kurung ke blouse ke. Nanti kita tak tunjuklah since kita dah ada pola kan. Ini dasar. Itu dasar. Okey. Bila kita nak buat alunan kat sini, berapa banyak, kita lebihkan kembali. Straight aja. Straight aja, kemudian kita belok aja. Ada orang dia buat tiga segi, dia macam ni, dia terus sini ke sini. Kalau you boleh tengok dekat Pinterest atau dekat mana-mana Google ke cara nak buat pola cardigan, dia pelbagai dekat bahagian sini. Yang ini yang dia akan berikan pelbagai, dia ada efek macam mana alunan tu yang diperlukan. Ada yang buat empat segi kat sini,
kat sini. Nanti jatuh dia lain. Tiap kali kita ubah dia punya extend ni, tiap kali itulah perubahan pattern dia punya alunan dia. Ada alunan dia daripada atas ni besar. Ada alunan tu kecil. Ini bergantung pada extend dia. Okey, yang ini saya ambil. Ya, ya nak ambil kena jatuh. Yang ini daripada bahagian tengah saya ambil 16 inci. Tapi pada kain tadi saya kecilkan sikit. Kemudian labuh dia daripada sini kita ikut labuh baju lah kan. Bila kita dah dapat 16 inci tu kita cornerkan aja. Okay, sekarang nanti yang ini bahagian tangan macam biasa eh. Tangan boleh ikut boleh ikut exactly macam multipolar kita. Dalam multipolar tu dia ada bahagian siapa-siapa photos yang nak dapatkan multipolar. Dalam satu keping polar tu dia ada bahagian badan hadapan, dasar hadapan, badan belakang dengan bahagian tangan sekali lah. Okay. Dengan pola yang sama pada bahagian depan kita kita boleh gunakan untuk bahagian belakang. Kita lipat saja. Lipat saja macam ni. Ini saya gunakan pola yang sama. Hadapannya yang sama. Kita letak macam ni. Yang ni kain dilipat dua eh. Kain dilipat dua. Tengok. Saya so, gunakan beza dia dekat dia. Keruk leher. Okay. Leher yang ini untuk hadapan. Kalau untuk belakang dia kita keruk tengkuk kita sikit je lah kan. Okay. Yang ini saya kata dia boleh mengganggu. Jadi bila kita buka ke sini, buka macam ni. Kita dah dapat garisan tengah kan? Kita letak macam ni. Jangan lupa tambah basi lah. Okay. Senang je. Tapi dia punya bahagian belakang ni kita lebihkan sikit lah. Kalau hadapan biasa kita masuk setengah inci. Kalau belakang kita masuk suku je. Untuk tak keliru, sebelum kita potong, kita letak dulu. Kemudian kepala kita mesti fikir bagaimana apa perbezaan depan dengan belakang. Kita buat dulu. Kita dah pin dia. Kita pertama sekali kita akan tengok pada bahagian leher. Leher dan ketiak. Itu saja. Dia punya bahagian badan semua sama. Okey, yang ini kita dah potong. Jadi kita nak letak kat patung. Bahagian depan ni. Tu kat bawah tu ke? Bahagian depan kita boleh buat dua keping serentak sekali. Oh ni cara nak letak apa pola kan. Atau takut terpotong kiri kanan yang sama. Kita boleh buat potong serentak sekali. Tengok yang ini nampak lebih ni saya dah kalau nak besar macam ni lah. Kalau kita nak kecil sikit dia punya ombak dia tu dia start daripada atas kita potong macam ni. Kita kecilkan. Dua-dua pun boleh pakai tapi saya buat pilihan kecilkan sikit dia punya alunan. Nanti kita boleh nampak kat patung. Okay, dua keping eh. Garisan tengah ni kita kena tanda. So nampak. Yang inilah extension yang kita buat. Satu so, kiri, satu kanan. Satu kiri, satu kanan. Nampak eh, garisan tengah ni bahagian asas tadi. Ini punya extension. Sekarang saya nak apa? Dekat kat patung. Lucuk kat patung. Kejap eh. Kalau letak ni. Kita akan guna patung kejap. Kita set up patung ni dulu. Sebelum kita jahit, bila kita dah potong, kita nak tengok dia punya cantik ke tidak alunan tu. Kita kalau ada patung, kita buat kat patung. Jangan pening eh. Sorry, I really just gamble dulu. Kejap. Sebelah. Ada apa? Ada apa? Ini dah nampak cantik-cantik.
kan macam kita nak try pakai. Dah cakap kamu. Okay. So kita pin dia ibarat macam patung ni dah pakai baju siap lah. Dekat tu pinggang pun kena pin juga. Nah, supaya kita nampak ada dia punya cutting after apa tu? After tak hasilnya baju nanti tu kita nampak lah, boleh gambarkan lah dia punya cutting dia dekat mana kan. Okay, lepas tu sampai dekat tengah ni. Ni ada nampak kan ada garisan kan? Ada garisan tengah badan yang tadi tu kita ni. So ibarat macam kalau dia pakai baju kurung biasa, dia akan kat sinilah mati dia nanti. Okey, ni kalau baju biasa. Okey. Kita yang ni pun kita buat macam tu juga. Okey, so kita boleh agaklah dia punya alunan tu turun macam mana kan? Sebab yang ni tengah badan, pin dia dulu. Okay. So lepas tu kita boleh susun dia punya alunan dia tu. Ha, kalau kita pakai nanti dia akan jadi macam ni lah, lebih kurang. Dia punya depan tu nampak dia bertangga sikit. Kalau boleh nampak dekat sini nampak tak? Nampak tak bertangga sikit? Dia bertangga dekat sini yang tadi tu kita ada kecilkan sikit daripada pola. Kalau pola kan, okay, kalau abang angkat dia macam ni, dia boleh nampak dia punya extension dia. Kejap. Okay, so dia straight. Okay, inilah extension yang kita buat. So depends lah, ada orang dia buat extension dia segitiga macam tu. So jatuh dia nanti dia punya tindi-tindi tu ke bawah sikit lah. Yang ini bila kita straight ke atas, so dia straight dia macam ni. So dia jadi lah. Okay, inilah contoh kadiga. Dia senang je sebenarnya. Dia menggunakan basic pola. So kita buat extension sikit bahagian depan tu supaya bila dia jatuh tu cantik. So bila kita senang lah kadiga tu kan, kita nak pakai sarung je. Dan lagi satu, kalau you nak letak tali. Kalau you nak letak tali macam ni kan? Macam ni. So kalau kita nak letak tali, kita flip je lah. Kita masukkan yang ini, tak adalah dia mati kat tengah-tengah ni. Kan masa kita pakai kan dia bebas. Cuma tadi abang matikan dekat situ supaya dia nampak dia punya alunan dia tu. Kalau kita nak pakai tali, biasanya kita flip je lah kan. Kita doublekan macam tu. So itu pakailah dia. Sarunglah dengan sarung pula apa tu? Ikat dengan tali. Jadi kita dapat dua dalam satu. Nak buat something yang nampak terletak ataupun you nak free kan dia. So yang ini kali dia kena sarung je lah nanti kan. Okay. Yang ni tadi jatuh dia kita boleh tengok macam ni. Okay, contoh macam ni. Salah. Okay. Dia macam kimono. Kadiga juga kan. Okay, bila dia jatuh macam ni, jangan pergi, macam mana maksud saya, jangan jatuh tepi dulu. Maksudnya, jangan jatuh tepi dulu. Kita letak macam ni sebab kita nak tengok dia punya ketinggian dia, alunan dia tu sama berapa. Cantik ke tak? Kita kat situ yang kita nak. Yang ni kita nak hantar baby seam. Jahit tepi tudung. Tepi tu. Kita letak dulu, tudung. Kita tengok, misalnya katalah dia punya, ni kita nak tinggi sikit, kita tanda, kita potong. Potong, kurangkan sikit, keruk sikit kat situ. Umi! Ya. Umi! Yes. Umi! Yes. Umi! Sekejap ni. Okay, macam ni. Yang pada bahagian belakang, aja kita, sekejap ya. Pada bahagian belakang ni, leher dia kita boleh matikan dia dengan apa, lapik leher ataupun kita buat piping. Bila kita letak macam ni ha, maknanya yang ini kita dah siap jahit baby seam. Kemudian yang belakang ni kita dah jahit lapik ataupun piping. Baru kita sambung bahu yang paling start kat sini lah. Sebab kita nakkan dia punya alunan dia cantik. Bahagian badan sama je semua pattern. Macam tu. Okay, dia turun. Dan ni kalau kita nak tinggi lagi, bila kita dah pakai kat patung, kita boleh pendekkan lagi sikit. Labuh ikut suka. Pada bahagian belakang tu pun ada setengah dia nak apa?
belok. Belakang, bahagian belakang. Kalau bahagian belakang tu ada yang dia nak labuh bahagian belakang, kan nak cantik sikit. Bolehlah curve kan bahagian belakang tu. Tapi bahagian sisi kena samalah. Sebab kita nak nak cantum kan untuk sisi. So tinggi sisi hadapan dengan sisi belakang kena sama. Tapi labuh tengah-tengah baju tu depends. Nak satu apa tu garisan lurus ke ataupun nak buat curve ke. Tapi lebih baik cantik curve lah. Bila kita buat garisan lurus, kita takut dia terjongkit ke apa. Apa-apa baju pun dia kita curve kena curve sikit. Okay, apalagi dia tak ada lisu, jadi dia bersifat lurus macam ni. Okay. Itu je. Senang okay. Je. Benda kita tak pernah lah live 30 minit je ni. Selalu kita live lama. Tapi dia sebabkan baju ni memang sangat senang. Memang sangat senang nak buat, simple. Kain ni, you nampak kan kain ni jatuh dia cantik. Kalau nak beli kain yang sama dengan Abel ni, depends lah kalau you nak buat cardigan color macam ni ke, color macam color brown-brown macam ni ke, ataupun you nak kain cardigan you color cerah macam cream ni ke. Okay, kain-kain ni Abel dapatkan dekat Facebook shoot Jamil. Wow, cantik. Okay, nanti kita kata. Yang ni ejaan dia. Okay. Pergi dekat nanti after live dekat Facebook nanti bahagian search bahagian atas tu you boleh type ejaan ni. Kalau you nak dapatkan setting ni kan setting tau tapi setting yang tebal. Tebal tapi tebal dia selesa sesuai you nak buat baju yang biasa macam yang Abel buat ni. Okay, yang ini lingkar nyamuk dia ada nama lain sebenarnya tapi orang dulu-dulu panggil lingkar nyamuk. Okay, yang ini pun you boleh nampak curve dia memang cantik. Tak payah pakai inner pun tak apa. Sebab dia tak nipis sangat. Kalau you nak buat cardigan tu sesuai. So mak. Dan ya. Anak Abel. Okay, kain ni harga dia murah sangat. RM9 satu meter. Bidang 45 kan. 45 lebih sikit lah. Boleh dapatkan dekat Facebook Syed Jamil. Ini nak buat apa ni? Ini ada kindergarten yang dia tak nak. Oh tak nak ke kepuk-kepuk kat depan tu. Maksud je. Set dia ni yang bagian tengah set je kemudian kita lebihkan lah untuk lapik dia tu dalam 1.5 inci ke 2 inci. Biasanya kalau baju yang lepas saja ni kita punya lapik dia nak kena besar sikit. Sebab takut dia terselak kan. Terselak dia nampak kan dalam 2 inci. Unless kalau kita nak buat yang extension tadi tu yang yang dia jatuh cantik macam pokok-pokok tak payah buat lapik tu tak apa sebab kita nak naturally jatuh. Dia kena nipis lah tak bolehlah tebal sangat kan. Kan kalau buat lapik nanti tebal pula dia macam berpatah-patah pula nanti kan kalau dia nak jatuh. Lagi satu yang itu memang naturally lah macam tu. Yang itu tak apa tak payah buat lapik. Tapi kalau you nak buat nak dia mati dekat tengah maksudnya tak ada extension kena buat lapik dia lapik lebih. Dia dan kita lipat aja tak payah macam sambung-sambung. Okey, pada bahagian leher cantik V lah macam ni bulat kan. V tu ikut dia punya turun bahu ke atas lucu ni. Kita straight aja kat sini terus saja. Yang ini mesti apa macam loose lah kan. Jadi cardigan dia tak cutting sebab kalau cardigan tu ada cutting, kita kan dah pakai baju dekat dalam. Kita kan nak sarut cardigan kat luar. Jadi biasanya cardigan yang kita buat tu tak adalah cutting sangat. So dia tak adalah macam sempit kalau kita nak pakai tu kan. So dia lurus macam tu. Okay. Okay. Assalamualaikum. Si Zana tanya, cikgu kalau nak labuh sampai lutut sesuai tak? Sesuai je. Cantik je. Yang ini tutup punggung kan sampai sini kan ada ketepian sikit. Okay, ha ni tutup punggung kan sampai macam baju yang pakai ni. Tapi kalau tu sangat labuh sampai lutut pun boleh. Ada orang macam awak tadi ada bagi tahu. Ada orang dia sengit sikit. Ada orang dia buat cardigan yang jenis abaya. Abaya yang macam ni kan. Dia labuh sampai buku lali kita. Sampai lagi tu sampai kita bawah lah. Bawah sampai hujung bawah kaki kita tu. So dia jadi macam boleh cover macam tu je kan. Okay. So kejap je kita punya live hari ni. Mana pada ibu-ibu kejap. Yang selalu keluar masuk ambil anak di sekolah tu. Dia kan dalam sikit. Kita selalu kat rumah pakai t-shirt pendek kan. Jadi sarung je. Nak keluar tiap-tiap kali kita nak keluar masuk satu hari berapa kali kita nak keluar masuk kan. Kita sarung tak je kat luar. Tak lari dekat tingkat atas nak tukar baju pula habis tak berbaloi pula kan. So kebetulan tengah cari idea macam mana nak buat cardigan. Okay. Buat cutting abaya okey tak? Boleh je cumanya
dia buat macam abaya tapi tak payah ni. Saya abaya yang dia tangan tak keruk-keruk macam ni. Boleh tak? Boleh juga. Ha, cumanya depan tak payah fikir pasal butang ke nak cantum ke. Ha, dia lepas lah. Ada setengah abaya tu dia tak ada sambung pada bahagian tangan. Dia macam baju jubah Arab. Kalau kita beli baju dekat Arab kan, dia tak ada keruk pada bahagian lengan. Dia straight, lepas tu keruk pada bahagian ketiak, terus ke bawah. Lepas tu depan ni lepas. Senang sangat. Bagi senang kan? Okay, cikgu leher tu kalau nak buat V kena gunting lepas siap gunting ke? Macam tu? Okay, kalau nak buat V kena gunting lepas siap gunting. Dekat pola kita boleh V. Dekat pola nanti, dekat pola lagi kita dah siap-siap boleh lukis dia punya V dia tu. Macam ni. Kat pola nanti daripada bahu turun sini, turun aja. Biasanya dalam 8 inci. Lepas inci, tu straight. Jadi yang kalau abaya tu kat sini, kat abaya pula. Yang nak leher V tu kat sini kena tak lapik lah. Lapik, kau nak kat sini. Jangan. Okay, fine. Anak Abel dah masuk dah. Okay, so. Jom. Abaya buat alun depan macam ni, okay tak? Cantik, boleh je. Cantik sangat. Ha. Sebab benda tu kan dah besar kan. Lepas tu kita buat alun lagi kat depan. Tapi, make sure kena beli bidang 60 lah nak buat abaya kan. Bidang 60 lepas tu kena sediakanlah kain yang besar. Kena standby lah sebabnya kalau kita nak buat yang hati macam kita tak potong tangan tu. Ha, lagilah kita kena standby kain yang besar. Okay, so itu saja live hari ni. Okay, dia sekejap je. Biasanya kalau kita live tu memang lama. Satu jam setengah. Tapi hari ni sekejap je sebab kita it's basically bahagian tengah tu memang basically sama macam kita buat baju kurung, blouse, jubah sama sahaja. Cuma bila kita nak buat cardigan, janganlah buat cutting lah. Sebab boleh je buat cutting tapi awal-awal kita dah besarkan sikit dia punya loose baju tu kalau kita nak buat tambah lisu. Sebab saya pernah jumpa juga cardigan ni, dia ada lisu tapi hasil dia tu memang dah besar. Ha, jadi tak adalah lebih kecil sebabnya bila kita nak sarung dengan baju yang sedia ada dekat bahagian dalam, of course kita perlukan baju yang lebih besar. Kalau kita sarung baju yang lebih kecil, dia nak jadi nak macam sarung nangka pula. Orang tua tu kata kan, kau pakai sarung nangka ke? Orang tua kata kan, dia kecil lah sebab kita pun cardigan tu kadang-kadang kita nak flip dia, overlap dia kan. Ha, so lebih baik yang loose-loose. Macam design abaya pun cantik juga. Okay, so bahagian depan tu you boleh extend macam-macam pattern. Kalau macam yang kita tunjuk tu kita extend. Okay, yang ni yang basic. Sebab sini basic. Yang ni kita extend. So extend ni kalau you tengok dekat Pinterest ataupun dekat Google, bahagian depan ni dia extend macam-macam. Ada yang segitiga. Ada yang dia keruk sini segitiga. Lepas tu dia tajam. Hasil dia lain pula. So dia, you kena tengok pola dan contoh hasil. Kebanyakan dekat Pinterest ada, dekat Google pun ada. Tapi yang ni cara yang paling senang kita tunjukkan lah. Daripada leher. Okay, daripada leher sini. Straight kan je. Even yang ini pun kita ada keruk sikit. Kalau straight dia pada sini, lepas tu kita ada keruk sikit. Dia ada segitiga sikit, lepas tu buat semicircle. Buat semicircle. So dia jatuh dia cantik. Okay. So itu sahaja. Okay lah kita. Dia sangat berguna. So kita tak tunjuk bahagian basic. Bahagian basic ni kita tak tunjuk lah cara nak merajah pola sebabnya bahagian basic tu kita dah ada multi pola. So guna sahaja multi pola kita. Bahagian depan sama, bahagian pola belakang pun sama. Cuma kita perlu tambah extension dekat bahagian depan. Extension kita bentuk semicircle. Itu je beza dia. Betul tak? So and then bahagian tangan pun sama, dia tak ada berubah apa-apa. Sebab ni cara paling simple kita nak buatkan cardigan lah. So bila dah siap nanti cara jahit pun sama juga. So hujung ni kita decided untuk jahit tepi tudung sebab dia kan curve. Jadi kita malas lah nak buat betul jahitan kelim halus. Boleh je nak buat kelim halus dekat sini kalau tak ada betul mesin jahit tepi tudung ataupun kedai jahit tepi tudung tak buka ke kan. Boleh je jahit kelim halus dekat sini, tak ada masalah pun. Okay. So pakai. Nanti kalau dah siap senang lah. Kalau you order barang online ke kan,
PKP ni banyak banyak shopping online, lepas tu banyak nak kejar anak, nak pergi pasar kejap-kejap ke, malas nak tukar baju. Lagi-lagi kalau kalau rumah kita dua tingkat, nak naik ke atas tu pun rasa macam malas. So senanglah capai je kadigan, capai je tudung sarok tu, terus boleh keluar anytime. Nak siram pokok ke, nak buang sampah ke, dah jimat masa. Aurat kita pun terjaga, kan? So itu saja untuk live hari ini. Jangan lupa untuk cuba, sebab it's very simple tapi hasil dia memang cantik. Okay, boleh cuba dekat rumah kalau sesiapa yang terlepas. Kalau baru ada yang baru join kita, tak sempat nak tengok pola macam mana kita buat extension, it's okay. Nanti after live boleh boleh rewind balik ke depan sikit ataupun pergi saja dekat YouTube channel. Kita dah sebelum ni dah pernah tunjuk dah cara buat dress. Apa tu, lagi apa, dress, baju kurung, kurta, baju Melayu, kanak-kanak, everything semua tu kita pernah tunjuk. So for those yang baru tahu, kita live setiap hari Isnin hingga Jumaat pukul 9 pagi. Jangan risau, pergi saja dekat YouTube channel kita, ejaan yang sama, Able Tailoring juga. So kat dalam tu ada semua recorded live, semua. So you boleh cubalah buat baju-baju yang fancy-fancy untuk anak-anak kita, kan, during PKP ni. Diorang tak ada, tak boleh keluar rumah, tapi tak semestinya diorang hanya boleh pakai baju yang biasa. So mak-mak yang ada mesin, jangan persia-siakan mesin portable yang ada dekat rumah. Boleh buat macam-macam design, okay? So itu saja untuk live hari ini. Thank you so much yang join live. For those yang nak dapatkan sekejap, masih silau sikit. For those yang nak dapatkan multipolar untuk buat berbagai design, multipolar kids, multipolar wanita, multipolar lelaki, coming soon, akan masuk dalam hujung bulan ni. Ada pola seluar. Okay, kalau nak buat pola seluar tidur, misal katalah kalau kat rumah, kan, kita nak buat seluar tidur untuk anak-anak ke, multipolar pola seluar pun ada. Pola seluar dewasa belum masuk lagi, insyaAllah bulan depan insyaAllah kita akan masukkan pola seluar dewasa. Sebab yelah, kita kat rumah pun memang pakai seluar tidur, betul tak? Mama je. Okay, itu mama dia. Okay, so macam-macam jenis pola kita ada. Termasuk siapa yang berminat. Berminat nak dapatkan pola lingkar nyamuk. Okay, pola lingkar nyamuk ni pola yang kita nak buat, nak buat design ni. Yang kepuk-kepuk ni. Pola piplam, kan, kalau nak buat piplam hujung tangan ke, piplam apa-apa ke, macam tu. So semua pola ada di Able Tailoring dan kita ada ready stock. So boleh inbox, PM kita punya inbox. Okay, boleh PM kita punya inbox ataupun boleh save nombor Cik Finas yang tengah berjalan dekat line kuning ni untuk dapatkan semua pola. Kita ada buku merajah pola juga, sebab kadang-kadang kita bila kita dapatkan pola standard size ni, dia tak fits on our body. Jadi kita belajarlah cara nak buat pola sendiri. So ada buku merajah pola, ada pola-pola yang tersedia siap di dilukis untuk kita menggunakan lukisan komputer. So lebih kemas, cantik. Boleh buat pelbagai design. Bila dah dapat pola, you boleh refer. Ni jarum. Ya Allah. Satu je. Okay, kalau dah dapatkan multipolar, nak tengok cara menjahit, you boleh refer dekat YouTube channel Able Tailoring. And then kalau ada apa-apa soalan, boleh refer dekat Telegram Able Tailoring. So dekat dalam tu, you boleh tanya macam-macam lah. Even cardigan ni pun sebenarnya idea daripada Telegram tu, sebab ramai yang rasa macam, alah, duduk rumah tak tahu nak buat apa. Lepas tu kadang-kadang Abel sendiri pun terkejar-kejar nak cari tudung, nak cari baju lengan panjang, nak keluar. So lebih mudah lah kalau ada kadikan, okay? Baik-baik, okay? Tak sabar nak dapatkan pola seluar dewasa. Bila agaknya boleh dapat pola seluar dewasa? Abel tahu ramai yang nak buat seluar tidur menggunakan kain pelik. Yelah, orang lelaki pun, kan,
kadang-kadang work from home pun atas dress up okey bila pergi meeting kan. Tapi sebenarnya sebab meeting pun online, so sebenarnya seluar dekat bawah tu seluar pelekat yang seluar daripada kain pelekat. Sebab diorang dia tak selesa pakai kain pelekat, so kita nak gunakan kain pelekat viral tu ataupun kain batik viral tu nak buat seluar rumah lah, bukan seluar tidur. Tak semestinya kita pakai time tidur kan, seluar rumah. So yang itu akan masuk bulan depan. Ha, insyaAllah. Kita siapkan dulu multipola. Kita akan masukkan dulu multipola lelaki by end of this month. Lepas tu masuk sahaja bulan 8, insyaAllah kita akan launch kita punya pola seluar dewasa. Untuk kanak-kanak dah ada dah. Okay, pola seluar kanak-kanak memang kita dah ada. Dah ada ready stock, boleh boleh order daripada Cikgu Finas ataupun PM kita punya inbox. Tapi untuk pola dewasa kita masih dalam proses, akan masuk bulan 8 nanti. Okay, so itu sahaja untuk live hari ini. Thank you so much yang join live. Moga you all boleh you all boleh try dekat rumah, sebab benda ni memang aku rasa satu keperluan lah cardigan ni. Sebab bila kita duduk kat rumah ni, tak semestinya setiap hari kita pakai lengan panjang. Betul tak? So lebih selesa sebenarnya kalau kita kat rumah buat kerja, nak masak, everything semua tu pakai lengan pendek. So cardigan ni memang merupakan keperluan untuk kita pakai tak dekat depan pintu tu. Kalau nak keluar terus grab je. Grab je cardigan tu, sarung, lepas tu pakai tudung sarung. Senang. So itu saja live hari ni. InsyaAllah esok kalau sempat kita siapkan hantar untuk jahit tepi tudung cepat, sempat untuk sambung-sambung. Esok Abel akan pakai lah cardigan tu pula. Okay, so hari ni kita dah pakai yang kita dah buat demo minggu lepas. So esok insyaAllah kalau siap, kita pakai cardigan tu. Kita nak tunjuk lah juga dia punya hasil dia kan. So jumpa esok pukul 9 pagi. For those yang tak sempat, rasa macam ada PDPR anak, tak sempat nak stay untuk live, jangan risau. Abel just nak maklumkan yang kita cuba untuk konsistenkan sesi live kita Isnin hingga Jumaat pukul 9 pagi. For those yang rasa pagi-pagi tu busy, you boleh terus pergi ke YouTube channel kita. Sebab dalam YouTube tu memang ada recorded live. So boleh tengok petang ke malam ke bila-bila you free, boleh tengok masuk dekat YouTube channel tu, tengoklah kita punya recorded live. Okay, so itu sahaja. Assalamualaikum. Thank you so much. Bye. Kenapa? Habis dah. Bye. Habis. Bye. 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 Situ lah. Bukan situ. Bye. Situ. Bye. Bye. Bye.